Okay, dan yang terakhir kita akan belajar iaitu margin safety. Okay, margin safety ini adalah satu keadaan di mana kita nak melihat perbezaan. Okay, it is the difference between the budgeted sales volume and the break-even sales volume. Kita nak tengok perbezaan di antara sales volume dan juga break-even sales. So, formula dia mudah saja. MOS ataupun margin of safety equal to actual sales tolakkan dengan PEP. Okay. So, itu sahaja yang kita akan belajar dalam bab ni. Secara ringkas lah, yang paling ringkas yang saya boleh bagi.